masuk hospital. Teruk ke? Lepas tu? Okay. Nak pakai berapa? RM3,000? Okay, okay. Abang cari. Okay, boleh. Tak ada masalah lah. Okay je. Abang boleh cari. Ya. Yeah. Ha. Adik tu tengok mic duit tu. Nanti abang... Tak apa, semua tu abang urus. Jangan risau. Okay. Baik. Jaga mic duit tu. Assalamualaikum. Thank you.